Cari lereng garisan di dalam graf. Dan hanya sedikit ulangan, lereng hanya memberitahu kita sejauh mana kecuraman garisan. Dan cara terbaik untuk melihatnya, lereng ialah bersamaan dengan perubahan di Y. Perubahan di Y. Per perubahan di X. Per perubahan di X. Dan untuk garisan, ini sentiasa menjadi malar. Dan kadang-kadang anda mungkin lihat ia ditulis seperti ini. Anda mungkin lihat segitiga ini, itu ialah delta bermaksud perubahan. Perubahan di Y per perubahan di X. Itu hanyalah cara menarik untuk mengatakan perubahan di Y per perubahan di X. Jadi, mari lihat apa perubahan di Y untuk apa-apa perubahan di X. Jadi, mari mulakan di beberapa titik yang kelihatan agak mudah untuk dibaca dari jadual ini, dari graf ini. Jadi, mari lihat kita bermula di sini. Biar saya lakukan ia dalam warna yang lebih cerah. Jadi, katakan kita bermula di titik di sana dan kita mahu bergerak ke titik lagi satu. Itu agak senang dibaca. Jadi, kita boleh bergerak ke titik itu di sana. Kita boleh ambil mana-mana dua titik di atas garisan ini. Saya hanya ambil koordinat integer yang cantik supaya senang untuk dibaca. Jadi, apa perubahan di Y dan apa perubahan di X? Jadi, pertama, mari lihat di perubahan di X. Jika kita bergerak dari sana ke sana, apakah perubahan di X? Perubahan saya di X ialah bersamaan dengan apa? Saya hanya boleh mengiranya saya bergerak ke satu langkah, dua langkah, tiga langkah. Perubahan saya di X ialah 3. Dan anda boleh melihatnya dari nilai X. Jika saya bergerak dari negatif 3 ke 0, saya naik 3. Jadi, perubahan saya di X ialah 3. Jadi, mari tulis ini. Perubahan di X, delta X ialah bersamaan dengan 3. Dan apa perubahan saya di Y? Perubahan saya di Y, saya bergerak dari negatif 3 naik sehingga negatif 1. Atau anda hanya boleh katakan 1, 2. Jadi perubahan saya di Y ialah bersamaan dengan positif 2. Jadi, mari saya tuliskan itu. Perubahan di Y ialah bersamaan dengan 2. Jadi, apa perubahan saya di Y untuk perubahan di X? Apabila perubahan saya di X ialah 3, perubahan saya di Y ialah 2. Jadi, ini ialah lereng saya. Dan satu perkara yang saya nak lakukan, saya nak tunjukkan kepada anda bahawa saya boleh ambil mana-mana dua titik di sini. Katakan saya tidak ambil, biar saya padamkan ini. Katakan saya tidak ambil dua titik itu, biar saya ambil titik lain yang akan bergerak ke arah berlainan. Saya nak tunjukkan kepada anda bahawa anda akan mendapat jawapan yang sama. Katakan saya gunakan ini sebagai titik permulaan dan saya nak bergerak ke sana. Mari fikirkan tentang perubahan di Y dahulu. Jadi, perubahan di Y, berapa unit saya bergerak ke bawah? Satu, dua, tiga, empat unit. Jadi, perubahan saya di Y dalam contoh ini ialah negatif 4. Saya bergerak dari 1 ke negatif 3, itu ialah negatif 4. Itu ialah perubahan saya di Y. Perubahan di Y ialah bersamaan dengan negatif 4. Sekarang, apa perubahan saya di X? Saya akan bergerak dari titik ini atau dari nilai X ini. Biar saya lakukan itu dalam warna yang berlainan. Balik semula seperti ini. Jadi, saya akan bergerak ke kiri. Jadi, ia akan menjadi perubahan negatif di X. Dan saya bergerak 1, 2, 3, 4, 5, 6 unit.
Jadi perubahan saya di S ialah bersamaan dengan negatif 6. Perubahan di X ialah bersamaan dengan negatif 6. Dan anda boleh lihat saya mulakan ia di X ialah bersamaan dengan 3 dan saya bergerak ke X ialah bersamaan dengan negatif 3. Itulah perubahan kepada negatif 6. Saya bergerak 6 ke kiri atau perubahan kepada negatif 6. Jadi apa perubahan saya di Y per perubahan di X? Perubahan saya di Y per perubahan di X ialah bersamaan dengan negatif 4 per negatif 6. Negatif itu pangkahkan dan berapakah 4 per 6? Itu hanyalah 2 per 3. Jadi ia adalah nilai yang sama, anda hanya perlu seragam. Jika ini ialah titik permulaan, saya bergerak 4 ke bawah dan kemudian saya bergerak 6 ke bawah. Negatif 4 per negatif 6. Jika saya lihat ini sebagai titik permulaan, saya boleh katakan saya bergerak 6 ke 4 ke atas dan ia akan menjadi perubahan di Y akan menjadi 4 dan kemudian perubahan saya di X akan menjadi 6. Dan mana-mana cara, sekali lagi, perubahan di Y per perubahan di X akan menjadi 4 per 6, 2 per 3. Jadi tidak kisah titik mana yang anda pilih, sekali selagi anda fikirkan mengenainya secara seragam, anda akan mendapat nilai yang sama untuk lereng.